Alright, Wafiq, Wazif baca doa. Cepat, Wafiq, Wazif. Saya baru Dah hapis, Cepat, Wafiq ke Wazif baca doa. Cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Habis, abil. Boys, baca doa boys. Boys. Cikgu, baru je lepas habis baca doa, cikgu. Wafiq, Wazif baca doa. Siapa-siapa, tolonglah. Cikgu! Nani tu siapa? Cikgu, baru lepas baca doa, cikgu. <laughs> Amin. Dengar tak suara saya sekarang? Cikgu dengar tak suara kita orang sebenarnya? Cikgu dengar tak. Cikgu dengar suara kita orang tak? Cikgu. Oh, cikgu. Cikgu. Dengar, dengar, saya. dengar, dengar. Korang dengar suara saya tak? Dengar. Suara cikgu dengar. Suara kita orang cikgu dengar baca tak? Baca doa cikgu. <laughs> Dah <Dengar> baca. Dah. <laughs> Aduh. Sekejap. <laughs> okay. Siapa baca? Dengar? Siapa baca? Hey, hey. Saya lagi sekali, lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Saya maafkan saya. Saya ters, tersilent. Lagi sekali. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fta'alaina hikmatak okay. wa'alaina Hikmat Min huwaza ini rahmatik ya arhamar rahimin Rabbi surah lana sudurana Wa yasirilana umurana wa ahlul ukdatan min lisalina yafqahu qawlana Rabbana zidina ilman wa rizukna fahman Rabbana atina fidu hasanah wa fil akhirati hasanah tawakina azab al-nar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrahmanirrahim Ami, sorry. Saya lah yang problem. Okay. Saya tengah nak pasang uh, ni tau, earphone. Kalau tak dengar cakap eh. Saya takut earphone nak kena ganti baru lah. Okay. Right. Sekarang dengar tak suara saya? Dengar tak suara saya? Dengar. Boleh? Alhamdulillah. Yay. Dengar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, sebab saya, anak saya tengah tengok TV. So basically, kalau saya pakai earphone, saya boleh dengar suara korang lebih jelas. Okey. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Now, nah, bab empat. Periksa sampai bab empat tau. So, dalam bab empat ni, kita nak belajar mengenai komposisi kimia. So, bila kita cerita pasal kimia, komposisi kimia, tajuk ni lebih detail daripada awak punya abang tahun lepas tau. Cikgu, bila cikgu kita... tak share screen. Oh, tak share screen. Oh, terima kasih. Okay, start broadcast. Okay. Sekejap, sekejap, sekejap. 1, 2, 3, sekejap, stop. Okay, right. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Now, dalam tajuk ni, saya rasa macam ho ke how cakap, kan saya tak buat video, uh, kita tak buat Google Meet. So, tajuk ni macam susah sikit awak nak tengok, awak nak faham dasarkan video yang saya bagi. So, tajuk ni kita cerita pasal komposisi kimia. So dulu masa awak form 2 awak dah belajar dua jenis sebatian. Kita ada sebatian organik, pernah tak dengar sebatian organik? Nah. Ha, ah satu lagi tak organik. Apakah sebatian tak organik yang awak tahu? Apakah sebatian tak organik yang awak tahu? Sebatian Air. tak organik. Yes, very good. Air H2O. Okay, tu awak nampak pun dia terdiri daripada dua unsur je, hidrogen dengan oksigen. So terdiri daripada unsur atom hidrogen, dua atom hidrogen. Satu lagi, uh, satu atom oksigen. Kalau organik disebabkan dia ada unsur apa? Organik ni biasanya dia ada unsur apa? Logam. Dia ada organik. Oh very good. Salah. Okay, organik ni adalah sebatian. Sebatian ni sebenarnya terdiri daripada beberapa unsur. Pernah dengar tak? Okay, dalam benda hidup, apakah unsur yang wajib ada? Kita semua mesti ada ada unsur apa? Sel. Dia unsur, awak pernah dengar tak belajar? Saya tak tahu korang panggil unsur ke apa. Unsur atau atom. Unsur ni, kita ada tiga jenis unsur. Ni kimia tau, kimia. So, sebatian terdiri daripada beberapa unsur. So nak jadikan dia sebatian, nak jadikan dia sebatian. Okay dia mesti terdiri daripada unsur karbon. Unsur tau. Karbon, hidrogen dan juga oksigen. So persamaan yang awak akan perasan dalam sebatian organik ada empat yang korang akan belajar. Korang akan belajar pasal karbohidrat, Korang akan belajar pasal protein. Korang akan belajar pasal lipid. Dan satu lagi korang akan belajar pasal asid nukleik. Okey. Empat-empat ni, karbohidrat, protein, lipid dengan asid nukleik ni. Nombor tiga, empat. Ini kita kenali dia sebagai sebatian organik. Now, sebatian organik adalah sebatian yang terdiri daripada unsur karbon. Dia ada unsur karbon. Air kita tak panggil dia sebagai sebatian organik sebab air ni hanya terdiri daripada atom hidrogen dan juga oksigen. So far boleh faham tak kat sini? Oksigen. So far saya ulang tau. Kita buat empat ni kita cerita pasal komposisi kimia. Komposisi kimia. Okay, so kita nak cerita dekat sini apa yang ada dalam benda hidup ni diperbuat daripada apa. So kita nak cakap komposisi kimia yang kita orang kita akan belajar dalam tajuk ni kita cerita pasal sebatian. Okay, so sebatian ni sebatian ada dua jenis. Kalau korang ingat lagi masa tingkatan dua kot. Okay, sebatian ada dua jenis. Satu adalah sebatian organik. Satu lagi tak organik. Tak organik kita belajar satu je. Which is kita belajar mengenai air. Air kenapa kita panggil dia tak organik? Kenapa kita panggil air ni sebatian tak organik? Kenapa air kita panggil dia sebatian tak organik? Sebab dia tak ada unsur karbon. Yes, very good. Sebab dia tak ada unsur karbon. So, dia tiada karbon. Okay. Now, kenapa kita panggil dia yang ini adalah organik? Uh, organik yang kita belajar sebab dia ada unsur karbon. So, kita ada unsur karbon. So, yang kita akan belajar, kita belajar karbohidrat, protein dan juga lipid. Now, persamaan antara karbohidrat, protein dan lipid, ketiga-tiga sebatian organik ini, ketiga-tiganya mempunyai, okay, dia ada karbon, saya pakai coh tau, karbon, oksigen, hidrogen. Senang kata biasanya saya akan guna coh. Coh ni, maksudnya C ni adalah karbon. O apa O? O ni apa O? O apa? Over. Oxygen. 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 H? H? Hydrogen. Ya. Hydrogen. So kita tengok air. So air ni saya buat laju je tau sebab awak dah belajar. So air ni adalah seorang kita nak kata dia adalah sebatian yang paling penting. So everything in this world consists of water. Semua benda memerlukan air. Tanpa air dia tak tak ada kehidupan. Senang kata asas kehidupan adalah air. Start ni manusia anything adalah daripada air. So air ni adalah satu sebatian yang paling penting kita kena belajar. So pertama apakah ciri paling penting dalam air dia adalah pelarut universal ataupun bahasa Melayu panggil semesta. Semesta universal sama tau. Universal tu bahasa Inggeris, semesta bahasa Melayu. So kenapa dia kata pelarut? Pelarut ni adalah apa-apa bahan, sorry, apa pelarutan yang boleh melarutkan sebatian. So, kita ada dua jenis sebatian. Satu adalah sebatian ion, satu adalah sebatian berkutub. Ni kimia sangat kita belajar hari ni, okay? Right, saya tukar color sikit. Hmm, um, tak cantik. Yap. Okay, lepas tu, uniknya pasal air, ada satu ciri air, dia punya muatan haba tentu yang tinggi. Maksudnya, nak naikkan, nak naikkan satu gram air sebanyak satu poin. Uh, senang kata macam ni, kita ada seratus gram air kita nak naikkan 100 gram air ni suhu tu nak naikkan satu darjah celsius je. Nak naikkan satu darjah celsius je. Dia ambil 4.2 tenaga haba. So senang kata macam ni tau. Nak naikkan suhu badan kita katakanlah awak demam. Suhu badan kita daripada 36 naik 37. naik naikkan satu suhu tu dia ambil senang kata dia menggunakan banyak tenaga. So oleh itu air ni adalah satu komponen yang sangat stabil tau. So dia susah nak naikkan. So nak naikkan satu suhu tu, satu sorry, satu darjah Celsius tu adalah amat susah. Dia ambil tenaga haba yang banyak. Itu je kita nak kata. Now, kemudian ketiga, ni satu, dua, tiga. Ketiga kita kata dia mengke, menseimbangkan osmosis dan juga kesegahan. So kita kata anything berkaitan dengan osmosis. Osmosis ni ada kaitan air dan garam dalam badan. Saya bagi satu contoh. Kalau korang haus, saya ambil satu contoh. Kalau haus, teka tau. Kalau haus, awak rasa badan kita kurang air ke atau cukup air? Kita lampau nah. banyak air. Yes, kalau kita haus sebenarnya kita nak cakap badan kita ni kurang air. H2O dalam badan kita kurang air. So bila H2O dalam badan uh, kita ni kurang air, kita kata tekanan osmotik adalah tinggi. So salah satu cara kita nak maintain kita punya tekanan osmotik dalam badan, kita akan minum air. So sebenarnya kalau korang dah haus sangat, sebenarnya kalaulah kereta kita nak bayangkan kereta tu dah berkelik-kelik tau. Sebab tu kalaulah orang sukan, dia dah haus, okay. uh, dia tak minum air, lama-lama dia boleh jadi kejang. So itu yang kita perlukan air. Air dalam badan kita mesti cukup kuantiti dia. Kalau tak cukup, dia akan menyebabkan tindak balas biokimia tak boleh berlaku. So kita nak bayangkan, okay so Amirul Hazli masuk. Wah, wow, lama tak masuk ni. Okay, now. So, kita kata dekat sini. Alright. Kita nak kata tindak balas biokimia ni. Tindak balas biokimia ni diperlukan oleh badan. Contohnya, saya ambil Amirul Hazli. Yang dia pernah krem masa dia main bola. Kenapakah dia krem? Krem adalah disebabkan sebenarnya macam saya cakap. Bila korang haus, tekanan osmotik tinggi. Bila tekanan osmotik tinggi, maksudnya dalam badan tu kurang air. Dan juga sebenarnya kurang garam. So, orang katakanlah atlet. Dia tetap main. So, bila dia tetap main badan tu dah kurang air kita paksa juga badan tu main, dia akan menyebabkan badan kita ni jam. Bila jam, macam mana kita tahu badan tu dah jam bila kita kram. Bila kram adalah disebabkan dalam badan kita kurang air, kurang mineral. So itu kita kata, tindak balas biokimia tu tak boleh berlaku dalam badan. So kita perlukan air untuk tindak balas berlaku dalam badan. Okay, ini kita kata tadi suhu, mengekalkan suhu. Tadi saya kata, senang ke susah nak naikkan satu darjah Celsius? Senang ke susah? Susah. Susah. So kata telah nak naikkan satu gram, satu gram uh, air, eh sorry serat, uh, satu kilogram air, dia perlukan berapa tenaga apa, haba dia? 4.2. Yes, terima kasih. 4.2. So seksa nak naikkan tenaga haba. Kemudian air ni dalam badan kita, darah tu dalam bentuk apa? Darah kita dalam bentuk apa? Cecair peperjaan atau yes? Air. air. air, air. Cecair kan? So dalam darah kita, of course lah ada air. So fungsi darah dia bawa karbon dioksida dan juga oksigen. Dalam darah kita, apakah jenis, apakah nama sel yang membawa oksigen dan karbon dioksida? Sel apa yang bawa? Sel, sel darah, darah merah. Yes, yeah, sel darah merah. Yang ini saya suka yang ni tau. Daya lekitan dengan daya lekatan. Korang pernah tak pergi pancing ikan, korang tengok atas, dekat parit, ada serangga yang boleh jalan atas air? Perasan tak hmm. ada serangga? Hmm. Ha? Hmm. Okay. Serangga hmm. yang boleh jalan atas air disebabkan serangga tu ringan, dia tak pecahkan daya lekitan. So senang kata, air, air tu ada satu daya tau, dia ada tension, dia ada ketegangan. So ketegangan tu kita panggil dia sebagai daya lekitan. Okay. So daya lekitan tu kalau tak dipecahkan apa-apa organisma boleh jalan atas air. So senang kata korang boleh jalan atas air. Dengan syarat daya lekitan tak pecah. Tapi korang semua berat. Bila berat, of course daya lekitan akan pecah. So serangga-serangga yang ringan eh dia orang boleh jalan atas air disebabkan daya lekitan tak pecah. So relax je dia boleh jalan atas air. So kalau orang tanya, boleh tak organisma hidup boleh jalan atas air? Boleh ke tak? Boleh boleh. Boleh. boleh boleh. Tapi dengan satu syarat. Dengan tak satu syarat. Tak pecahkan daya lekitan. Yes, dia tak pecahkan daya lekitan. Kalau saya kata adik boleh jalan atas saya, boleh. Dengan syarat adik carilah jalan tak pecahkan daya lekitan. So dia boleh jalan atas saya. Now, nah, membantu pelinciran dan kelembapan. Senang kata ni. Korang ada tulang. Antara tulang eh, tulang ni pertemuan tempat dating tulang tulang. Namanya adalah sendi kalau lah orang tua kita kata pernah tak dia kata dia kata ngilu bila dia bergerak ngilu ngilu tu adalah disebabkan antara tulang-tulang dia ada pelincir tau tapi pelincir dia kurang so bila kurang tu bila bergerak rasa sakit so orang boleh bergerak dengan selesanya tanpa rasa sakit disebabkan antara tulang dengan tulang okay kita ada pelincir pelincir tu kita panggil dia sebagai bendali synovia uh, so ini adalah ciri-ciri dan kepentingan air. Saya buat laju tau. Kemudian kita nak cerita pasal karbohidrat. Wah wow, wawi. Now karbohidrat. Kenapa? Okey apakah contoh-contoh makanan yang ada karbohidrat? Roti nasi. Yes roti nasi. Yes. Kita saya rasa kalau kita gandum. orang gandum. Okey betul. Okey nak buat roti tu pakai tepung gandum saya rasa. So kita ada roti. Kita ada nasi kita ada mi. Okey. Nah, kenapa kau orang kena makan? Kenapa kau orang kena dapatkan karbohidrat? Apa jadi kalau kau orang tak? Kalau kau orang tak makan nasi? Tak ada tenaga. Yes, tak ada tenaga. So, karbohidrat yang kau orang makan, kau orang pernah bela belajar uh, sistem pencernaan tak? Karbohidrat ni akan dipecahkan. Ah, ha, dia akan dipecahkan kepada molekul paling kecil. Apakah nama tu? Yang boleh diserap oleh villi dekat kita punya ileum. Protein. Glukosa. Kodis adalah glukosa. glukosa. So apa yang korang makan sebenarnya, anything yang korang makan sebenarnya kenapa korang makan nasi? Sebab korang nak nasi, dalam nasi tu ada glukosa. Glukosa ni akan digunakan sebagai tenaga. Tapi, tapi nak tukar nasi kepada glukosa ni ambil masa. Okay tak adalah korang makan nasi terus ada tenaga. Dia ambil masa untuk dipecahkan. Sebab tu kalau orang sukan dia akan terus minum air glukos. Air 100 plus sebab dalam air tu dah ada glukosa. Okay. So senang kata kenapa kita belajar pasal karbohidrat. Karbohidrat ni adalah sumber tenaga. Kenapa? Sebab dalam karbohidrat ada glukosa. Glukosa ni yang digunakan untuk menghasilkan tenaga. Nah, karbohidrat ni ada tiga jenis. Kita cerita yang paling ringkas mana satu. Monosakarida ke disakarida atau polisakarida. Paling ringkas macam mana yang paling ringkas. Mono. Yes, mono ni satu. Mono ni single. Mono. Mono ni adalah paling mudah kita kata dia adalah gula ringkas. Kalau polisakarida dia adalah gula kompleks. Kalau kompleks awak tak rasa manisnya. Tak ada rasa manis sangat. Sebab tu makan nasi kau orang tak adalah rasa manis sangat. Kau orang makan daging. Dalam glikogen Ni sebenarnya glikogen ni ada dalam daging tau Korang tak rasa daging tu manis Tapi dalam tu ada gula Kenapa tak rasa manis? Sebab dia adalah kompleks Tapi kalau kita pecahkan dia Dia akan jadi manis Macam tu So kita tengok karbohidrat ada yang paling ringkas Kita start dengan ringkas Korang dah belajar kimia ke belum? Monomer polimer korang dah belajar ke belum? Monomer polimer Tak tak lagi. Okay. So, so ni ni nanti kalau dah belajar kimia korang lagi tanya lah ni. So, kita nak kata monomer macam ni. Kalau dia seketul begini. Okay. Kalau dia seketul. Okay. Jap, jap, jap. Saya bayangkan. Kalau seketul begini. Ay ilaha illallah. Ini adalah namanya mono. Dia satu je. Kalau polisakarida. Okay. Nak bayangkan polisakarida ni adalah macam ni. Rantaian. Apakah itu poli? Poli adalah rantaian. So rantaian glukosa. So bila kita kata sakarida, saya tambah sikit. Sakarida ni sebenarnya merujuk kepada apa? Sakarida ni sebenarnya merujuk kepada rasa manis. Sakarida ni sebenarnya rasa manis. Sebab tu namanya monosakarida, polisakarida, disakarida. Sakarida merujuk something yang manis. Kalau kita kata mono, mono tu merujuk kepada satu, paling simple, paling ringkas. Ini adalah glukosa. Lepas glukosa, kita ada fruktosa. Oh, sekejap. Uh, saya ambil merah and then saya tukar color. Saya tukar color fruktosa, saya ambil color hijau. Ini adalah fruktosa. Saya ambil sini fruktosa. Okay, sini fruktosa. Okay, saya ambil glukosa. Glukosa saya pakai warna. Oh, Allah. Glukosa saya pakai warna merah. Okay, so glukosa saya pakai merah. Ni glukos, ya, uh, sebentar, sebentar. Glukosa merah, sini merah, merah. Okay, so sini merah, sini merah, sini merah. Okay, laktosa saya tukar color. Laktosa saya pakai color kuning. Sini laktos, uh, galaktosa, galaktosa. Sini adalah galaktosa. Okay, sabar eh. Okay. Right. Okay. Now, so kita nak kata, kita nak kata gula ringkas ni dia bergantung kepada sumbernya kat mana. Kalaulah aa, nasi, dalam nasi ada glukosa. Fruktosa korang jumpa kat mana? Fruktosa ni dalam buah-buahan dan juga madu. Dalam madu ada fruktosa. So, fruktosa ni kita jumpa dalam madu. Madu. Madu atau buah-buahan. Buah-buahan. Kalau galactosa, korang jumpa kat mana galactosa? Susu. Asal. Ya, very good. Kita akan jumpa dia dekat susu. Okay, sebab tu kalau korang minum susu, korang cepat rasa kenyang. Sebab dalam susu itself, dia dah ada karbohidrat. Okay, so saya ulang tau. Monosakarida ada tiga jenis. Okay, kita ada apa? Kalau dalam susu, apa dia? Apa gula ringkas yang ada dalam susu? Galactosa. Galactosa. Kalau dalam buah? Galaktosa. Sosal. Kalau dalam nasi yang dah dicernakan? Glukosa. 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 So, so uh, awak ingat kat sini GGF tau. Okay, suka hatilah korang nak bawa short form apa. Glukosa, fruktosa, galactosa atau GFG. Uh, glukosa, galactosa dan fruktosa. Now, monosakarida boleh kahwin dengan monosakarida. Kalau mono kahwin dengan mono, dia akan jadi dua gula. So, itu kita panggil dia sebagai apa? Kalau mono kahwin dengan mono, dia akan membentuk apa? Mono kawin dengan mono akan membentuk apa? Poli. Mono dengan baru, baru dua, baru dua. Poli rantai yang panjang. Yes. Dai Sakarida. So dai, dai, berujuk kepada dua molekul. Dai, dai, dua molekul. Kalau poli, anything yang polimer, poli, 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 anything yang poli, dia adalah lantai yang panjang. This is poli. So poli adalah lantai yang panjang. Kalau dai adalah dua, dai sakarida. So dai sakarida kita ada dua jen, tiga jenis. Kita ada maltosa, sukrosa, laktosa, madiana, sukulaksa. Ha, senanglah. So ini kita nak cerita mak paka, mengenai kahwin dan cerai. Okay. Kita cerita yang best dulu Jadi ha. Kita cerita kawin lah kan. So kahwin. Katakanlah glukosa kahwin dengan glukosa. Okay. Glukosa kahwin dengan glukosa Membentuk maltosa dan air disingkirkan. Kalau fruktosa kahwin, uh, kahwin dengan glukosa dia membentuk apa? Yes, dia sucrosa. Membentuk sucrosa. Kalau fruktosa kahwin dengan glukosa dia membentuk apa? Sukrosa. Yes, dia membentuk sukrosa. Kalau galaktosa kahwin dengan glukosa? Laktosa. Laktosa. So nampak tak? Ini adalah kita panggil dia adalah sebagai disakarida. Disakarida adalah hasil gabungan Okey monosakarida dengan monosakarida. Proses gabungan itu kita kenali dia sebagai kondensasi. So gabung, gabung, kawin adalah kondensasi. Tapi dalam kondensasi, air tersingkir. Kau nak bayangkan air ni macam duit. Bila korang kahwin, korang guna banyak duit. Air tersingkir. Air dia, banyaklah air. Air tersingkir. Alright. So kahwin boleh cerai tak? Uh. orang kawin yes boleh so dalam kes ni boleh bercerai katakanlah jodoh tak lama Matosa ni nanti boleh bercerai so nama proses cerai tu adalah hidrolisis so cerai ni guna banyak duit katakanlah air so dia akan menghasilkan glukosa dan glukosa kalau sukrosa dia mengalami hidrolisis ia akan menghasilkan apa sukrosa ni kalau mengalami hidrolisis ia akan menghasilkan apa sukrosa. Yang standard semua mesti akan hasilkan glukosa. Ini glukosa, dia akan menghasilkan glukosa. Ni plus glukosa. Kalau sukrosa kita pecahkan dia akan hasilkan apa? Glukosa tambah glukosa. Lagi satu glukosa dan fruktosa. Fruktosa. Kalau Fructosa. laktosa, kalau laktosa, Galaktosa plus Galaktosa dan Glukosa Yes Galaktosa dan juga Glukosa Okay So kesimpulannya dalam tajuk ini dalam tajuk ini kita cerita pasal kawin cerai eh. Kalau lah proses gabungan proses gabungan kondensasi ke hidrolisis nak gabung gabung molekul kecil menjadi besar Kondensasi eh? Kondensasi, kondensasi. kondensasi. Kalau proses dia nak pecahkan molekul Hidrolisis Hidrolisis Mana satukah proses antara kondensasi dan hidrolisis yang menyingkirkan molekul air? Hai kondensasi. Um, Lagi kondensasi. sekali. Singkir. Singkir. Kondens? Kondensasi. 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 Mana satu proses yang tambah molekul air? Hidrolisis. Yes. Hidrolisis. So kondensasi keyword dia adalah gabung. Kondensasi keywordnya adalah gabung. Kalau hidrolisis keywordnya adalah pecah. Kalau kondensasi daripada kecil jadi molekul lebih kompleks. Kalau hidrolisis daripada kompleks dia akan jadi molekul yang lebih ringkas. So far sampai sini faham tak? Faham tak? Faham. Faham. Awak kena fahamkan faham. yang ini baru saya masuk protein. So saya terus masuk protein. Pengsan tak kurang? tak. Okay, now kita nak cerita pasal protein. Now, okay again, kenapa protein kita panggil dia sebagai sebatian, sebagai sebatian organik? Sebab dia ada karbon, oksigen yeah. dan macam kot. Yeah, tak? sebab dia ada unsur karbon. Okay, now protein, protein ni uh, dia ada unit asas dia tau. Unit asas untuk protein, kita panggil dia asid amino. Pernah dengar asid amino tak? Kalau satu molekul nah, nah, nah. ini namanya adalah asid amino. So, apakah contoh makanan yang mengandungi banyak protein? Kalau korang accident kan ayam. korang Ayam. Yes, very good. Ayam lagi. Mesti suka ayam lagi. Ikan. Dan ikan. Daging. Yes, ikan dan juga daging. Ini adalah daripada yang korang ambil. Ini semua daripada haiwan. Ada tak protein daripada tumbuhan? Ada tak protein daripada tumbuhan? Ada. ada. Apa dia? Bu, uh, daun kari. Ha, kenapa daun kari? Ayuh tu daun kari. Tebu, tebu. Cendawan. cendawan kot. Cendawan. Mantingan. Weh dia adalah jenis kekacang, kekacang. Kacang Kandis lah. Ya, yeah, soya. Badam. Yes, kacang, kacang. <laughs> soya. Soya. Badam. Okay, ada tak orang yang vegetarian kat sini? Biasanya kalau orang vegetarian, okay, protein ni kita ada protein perlu dengan protein tak perlu tau. Biasanya orang vegetarian, dia make sure dia dapat sumber protein yang sangat cukup sebab dia tak makan daging. So, dia akan ambil uh, kekacang. Gabungan kekacang yang banyak. Eh, tapi kalau macam awak tak veggie, awak ambil ayam saja pun tak apa. Ha, macam tu. So, tumbuhan, tumbuhan yang ada protein adalah kacang soya dan juga badam. Saya tambah sikit tau. Macam Chinese, kebanyakan Chinese, kebanyakan uh, orang Cina. Kenapa orang Cina kebanyakan makanan dia banyak soya? Adalah disebabkan kebanyakan Chinese, saya lupa tau. Kebanyakan Chinese ataupun orang Asia macam kita, kebanyakannya kita tak boleh minum susu tau. Dalam susu, saya tambah tau. Dalam susu ada laktosa. Laktosa ni perlukan enzim untuk dicernakan. Tetapi macam orang macam uh, mostly Chinese ataupun orang Asia, kadang-kadang kita ada masalah dengan laktosa. Sebab tu ada orang yang tak biasa dia minum susu, lepas tu terus kena cek berit. Ataupun perut dia tak sedap. Kenapa? Disebabkan dalam badan dia, dia tak ada enzim yang boleh pecahkan laktosa. Dan kenapa Chinese, kebanyakan Chinese, kalau awak perasan, diorang punya diet banyak daripada soya. Sebab daripada zaman-zaman dulu, dulu-dulu diorang punya keturunan, Kebanyakan keturunan daripada Chinese dia adalah lactosa intolerance. Lactosa intolerance. Maksud lactosa intolerance ni maksudnya dia tak boleh hadam uh, susu daripada tepung, uh, susu tepung, eh susu daripada sumber haiwan. Dia tak boleh hadam. So basically dia akan ambil susu daripada tumbuhan. Uh, tu lactose intolerance. So sebab tu biasanya kita kena ambil sumber protein. Kalau orang tak minum susu biasanya dia akan ambil air soya. Okey. Now kita tengok kat sini. Dalam protein, dalam protein unit asasnya adalah SA amino. Okey saya nak tanya soalan. SA amino ni dia bergabung. Ini asid amino. Lepas tu dia bergabung. Okey saya ambil dulu dua rantai. Teka tau. Ini SA amino. AA. AA dia akan gabung jadi macam ni. Teka, apakah nama proses yang membentuk uh, rantaian uh, asid amino ni? Kondensasi ke atau hidrolisis? Kondensasi. Ini daripada, yes, ini adalah kondensasi. Kondensasi air disingkirkan atau air digunakan. Air disingkirkan. air disingkirkan. Yes, air disingkirkan. So, dua molekul ni, ah, ni pelik sikit tau. Dua molekul ni kita panggil dia sebagai dipeptida. Katakanlah, asid amino ni, saya pergi gabung banyak-banyak ni. Lepas tu, dia jadi macam ni tau. Melalui proses kondensasi. Awak teka, yang panjang begini, kalau dua, dipeptida. Kalau rantai yang panjang lebih daripada dua, korang teka apa saya panggil Polipeptida. Yeah, polipeptida. Ini kita panggil sebagai polipeptida. So boleh faham tak kat sini? Eh. Boleh faham. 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 Okay, so, so daripada uh, protein, protein ni dia terdiri, protein adalah sebatian organik yang terdiri daripada unsur karbon oksigen, hidrogen, nitrogen dan juga sulfur dan fosforus. Banyak lah. Okay. Now, ini tadi saya cakap. Sebab tu saya pakai nota yang ni. Saya terus buang-buang-buang nota yang lama. Sebab silibus awak adalah silibus baru. Dan satu lagi, tahun lepas kita orang belajar masa ni zaman PKP. Saya bagi video dan saya perasan. Uh, bila saya bagi video, uh, awak tak faham tapi awak tak tahu macam mana nak tanya. So, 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 basically nota saya tu tak berapa cantik. Yang ini adalah lebih cantik. Nanti saya suruh awak buat nota yang ini later nanti eh Nah, awak nampak ini asam amino. amino. So asam amino kawin dengan asam amino dia akan membentuk apa? Dipeptida. Dipeptida. Kawin dengan dipeptida membentuk apa? Dipeptida kawin dengan dipeptida membentuk apa? Polipeptida. Ya, polipeptida. Okey, ni polipeptida. Kalaulah, apakah proses, apakah nama proses daripada rantai panjang, katakanlah ini polipeptida. Okey, ni poli. Lepas tu dia putus, dia jadi dipeptida. Apakah It's nama proses? Hydrolysis. yes, very good. Ini adalah hydrolysis. So hidrolisis melibatkan penambahan molekul air atau penyingkiran molekul penambahan, air. Penambahan. Yes, so H2O di sini. Lepas tu daripada dipeptida boleh tak kita kecilkan lagi? Boleh, jadi asid amino. Yeah, very good. Dia akan kita kecilkan lagi menjadi asid amino. Ya, dah pandai. So, apakah nama proses yang melibatkan penambahan molekul air? Penambahan hidrolisis. Hidrolisis. Apakah nama proses yang melibatkan penyingkiran molekul air? Kondensasi. Kondensasi. Very good. So sekarang kita nak cerita pasal lipid. Ah, lipid ni yang paling berpeluh tau. Lipid ni, senang kata lipid ni antara molekul yang paling kompleks. Okay. Now lipid ni, dalam lipid ni dia sama dengan karbohidrat. Saya kata lipid ni unsur dia sama dengan karbohidrat. Apakah unsur yang ada dalam karbohidrat? Dia ada tiga je glukosa Fructosa dengan galaktosa wait wait unsur B unsur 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 Androgen. yes okay. hi hello je ya kalau bila kita kata dia unsur ini kimia tau bila kita kata unsur unsur dia adalah karbon saya pakai contoh tau CHO co karbon oksigen dan juga hidrogen. Sebab kenapa unsur ni gabungan unsur membentuk sebatian. Uh, so sebatian sebenarnya adalah gabungan unsur. So far okey tak? So far okey tak? So senang kata lipid dengan karbohidrat ni macam sepupu. Sebab dalam dia tu unsurnya sama. Dia ada karbon, dia ada oksigen dengan hidrogen cumanya nisbah dia adalah berbeza. Uh, so, kita nak tengok kat sini. Nisbah dia, nisbah dia kalau kita nak cakap dekat sini, nisbah hidrogennya adalah lebih banyak. Okay, ni tak nak, ni tak nak, saya ambil sini. So, sorry, nisbah atom hidrogennya adalah lebih banyak berbanding oksigen. So, kalaulah untuk lipid, lipid monomer, monomer, monomer ni apa yang korang faham tadi pasal monomer? Apakah yang saya kata itu monomer? What is monomer? Single. Single, yang paling ringkas, yang paling kecil kita panggil dia sebagai monomer Monomer untuk lipid ni pelik sikit tau, dia ada dua Okay, dia ada glycerol, dia ada asid lemak Okay, so awak nak bayangkan glycerol dan asid lemak ini adalah monomer dia Apakah ciri lipid? Ni nota ni nanti korang kena salin sebab yang ni saya baru buatkan untuk awak ciri dia adalah tak larut dalam air hidrofonik bukan hidrofobik ingat tak saya hidrofonik hidrofobik apakah maksud hidrofobik takut air yeah, takut air dia tak larut dalam air so dia ada dalam haiwan dalam tumbuhan teka apakah lemak apakah contoh lipid daripada sumber haiwan apakah contoh lipid daripada sumber haiwan sumber makanan apa dia What is it? Apa dia? Ma apakah contoh makanan daripada sumber haiwan yang ada banyak lemak? Korang kata, tak nak makan ni, gemuk ni, banyak lemak. Apakah contoh makanan daripada sumber haiwan yang ada banyak lemak atau lipid? Daging. Margarin, yes, very good. Okay, now, daging punya, dalam daging ada lemak kan? Okay, lepas tu satu lagi adalah margarin. Okay, saya nak cerita pasal majerin tau nanti saya cerita majerin ni adalah lemak trans apakah itu trans trans tu maksudnya asalnya dia adalah cecair tetapi kita tambah something dia jadi pepejal macam lelaki jadi perempuan transsexual lemak pun boleh trans lemak tu asalnya adalah daripada cecair kita melakukan proses penghidrogenan so lemak tu jadi pepejal so majerin ni adalah dalam keadaan pepejal Majerin ni ada asalnya daripada minyak apa? Yang paling famous Majerin ni asalnya daripada minyak apa? Korang pernah baca tak kat belakang majerin? Minyak tepu okay, ke? Minyak, okey minyak okey saya bagi tiga jenis minyak. Minyak jagung minyak jagung minyak bunga matahari, minyak bijan, minyak kelapa sawit. Majerin diperbuat daripada minyak apa? Matahari. astagfirullahalazim korang sedih lah. Ah, sawit. Adam, tengok belakang aja, Apa, Adam? Minyak apa, Adam? Bukan ad mandai. Adam. Adam, Adam ada... Si, okay, api, oh, ad yeah. Minyak kelapa sawit. Wih, oh, kelapa... Oh, yeah. Sedih <laughs> lah kau. Kau orang, kau orang mesti kau orang makan majerin tak pernah tengok dia punya ingredient kan? Tengok halal je juga. Ya, okay, very good. <laughs> Alhamdulillah halal je. Okay lah. Alright. Tapi sekarang kau orang tahu kan, majerin tu asalnya adalah daripada minyak kelapa sawit. Dia mengalami penghidrogenan dia jadi majerin dan itu kita panggil dia adalah lemak trans. Lemak trans ni adalah lebih bahaya daripada lemak lain. Uh, so majerin tak boleh ambil selalu. Okay now jenis-jenis lemak uh, ni yang pening sikit. Yang ini korang ambil nota saya yang ini tau. Awak jangan tengok dalam nota yang saya bagi sebelum ni. Sebab yang saya perasan nota yang saya bagi tu saya lebih cerita pada sumber nota yang ini dia lebih kimia dan saya perasan buku teks awak dia suruh awak belajar kimia dalam bio, uh, belajar kimia dalam biologi so kita nak kata lipid ni ada empat jenis berdasarkan dia punya struktur kimia pertama kita ada lemak okey pertama kita ada lemak contoh lemak adalah lemak dan juga minyak senang kata saya ambil satu contoh paling senang kalau lemak ni dalam keadaan pepejal. Ini adalah dalam keadaan pepejal. Contoh lemak dalam keadaan pepejal. Apakah contoh lemak dalam keadaan pepejal? Apakah contoh lemak dalam keadaan pepejal? Majerin. Majerin selain daripada tu, korang buat kek pakai apa? Butter. Yes, kita pakai butter. Butter bahasa Melayu panggil apa? Mentega. Yes, mentega. So minyak ni is minyak. Minyak adalah dalam keadaan cecair. Okay so ingat eh lemak ada dua jenis. Lemak yang ini diperbuat daripada triglycerida. Triglycerida ni macam ni tau triglycerida. Triglycerida adalah satu gliserol kahwin. Bayangkan gliserol ni lelaki tau. Uh, dia sangat gentleman. Sekali dia kahwin dengan tiga asid lemak. Semua muka sama, kembar tiga. Okey, satu glycerol, kawin dengan tiga asid lemak. Dia membentuk triglycerida. Ini adalah bentuk tau. Dia bentuk triglycerida. je eh. ya. Saya padam sikit. Okey. Ini dia akan bentuk Allah. Triglycerida. Okey. Kalau bentuk saya kata bentuk tau. Ini kondensasi ya, ini kondensasi ke atau hidrolisis? Awak teka kondensasi ke hidrolisis? Kondensasi. Yes, ini kondensasi. adalah kondensasi. Kalau kondensasi air disingkirkan atau air ditambah. Okay. Air disingkirkan. Air disingkirkan. Air disingkirkan H2O. So senang kata lipid ada empat jenis. Pertama adalah lemak. Lemak ni kita boleh pecahkan kepada dua. Satu adalah lemak satu adalah triglycerida. Persamaannya dia orang ni adalah triglycerida. Ni salah eja ni. Nanti saya bagi nota cantik baru bagi kat awak banyak baru saya perasan triglycerida. So lilin. Lilin ni apa? Lilin ni dia adalah gabungan satu molekul alkohol dan satu asid lemak. So senang kata nak jadikan lilin. Aa, tengok belajar kimia kan. Eh? Nak jadikan lilin satu alkohol molekul alkohol tau. Satu alkohol je saya tulis. Satu alkohol kahwin dengan satu asid lemak. Dia membentuk lilin. Membentuk ni lagi sekali. Kondensasi atau hidrolisis? Kondensasi. kondensasi. Yes, ini adalah kondensasi. One more time. Saya ambil lagi satu. Okay. Fosfolipid pula. Fosfolipid ni hasil kahwin siapa dengan siapa. Fosfolipid ni lagi hebat. Glycerol, banyaknya typo. Okay. Fosfolipid ni adalah satu glycerol. Okay. Lepas tu dua asid lemak. AL, asid lemak. Satu fosfat. Membentuk. Alright. Membentuk fosfolipid. Kat mana korang boleh jumpa fosfolipid ni? Membran sel. Yes, korang boleh jumpa dia adalah dekat membran. Membran sel. Okay, kalau steroid. Steroid ni senang kata dia adalah glycerol yang tak ada asid lemak. Steroid ni korang boleh jumpa kat mana? Korang boleh jumpa kat hormon contoh hormon adalah hormon testosteron. Pernah dengar testosteron tak? Pernah. Pernah Kak, mana kau boleh jumpa testosteron? Tak ingat. Okey, kalau saya bagi soalan. Testosteron adalah sejenis hormon. Awak teka, testosteron ni hormon lelaki ke hormon perempuan? Hormon lelaki. Yes, terima kasih Lelaki. Asa. Lelaki. Disebabkan ada hormon testosteron ni, suara lelaki jadi garau dan pecah. Testosteron. Nasib baik kita perempuan, kita tak ada testosteron. Kita perempuan, nama hormon kita adalah EP, which is estrogen. Dan juga satu lagi adalah progesteron. Saya tambah sikit tau estrogen dan progesteron ni yang bagi kulit tu jadi licin cantik. Sebab tu kalau awak perasan lelaki transseksual yang cuba jadi perempuan kenapa kulit dia licin? Salah satu sebab kenapa dia licin dia ambil hormon estrogen dengan progesteron. Kalau kau orang kata kalau boys, kau orang nak kulit korang licin sikit, kau orang ambil lah hormon progesteron dan estrogen. Insya-Allah kau orang akan jadi kulit licin. Tapi saya tambah tau, kau orang ambil estrogen dan progesteron dengan kau orang akan develop ada breast jadi. Ah uh, so, so basically orang yang uh, awak tengok transsexual tu kenapa dia ada ciri-ciri perempuan sebabnya dia ambil hormon estrogen dan juga progesteron. So janganlah ambil, saya gurau je tau. Kau orang yang buat pula. Okay, nah. So Uh, fungsi lemak. Apakah fungsi lemak? Dia adalah sebagai tenaga dan juga berfungsi sebagai pelapik untuk melindungi organ dalaman dan penebat haba bagi haiwan. Sebab tu kalau orang kurang lemak, contohnya macam saya, kalau waktu sejuk je cepat rasa lapar. Asyik nak makan je. Ha, uh, Sebab lapar tak ada penebat. Uh, okay. Now, so kondensasi. Uh, ha, uh, ni, ini saya ambil satu contoh. Kalau lah dia glycerol, okey glycerol kahwin dengan asid lemak dia membentuk triglycerida. Tadi saya kata triglycerida ni boleh pecah kepada berapa? Triglycerida dia boleh pecahkan kepada berapa? Ada dua. Satu dalam keadaan pepejal, satu dalam keadaan cecair. Kalau dalam keadaan pepejal, apakah contoh dalam keadaan pepejal? Ha? Apa? Ha, apa? Ha. Mentega. Mentega. Okey, pepejal ni nama lainnya kita panggil dia sebagai lemak. Kalau cecair? Minyak. Minyak. Okey. So saya nak bagi satu soalan. Antara okey, lemak ni, lemak yang dalam keadaan pepejal dengan minyak ni, mana satu lemak tepu, mana satu lemak tak tepu? Mana satu lemak tepu? Pepejal lemak tepu, cecair ah yes. uh, minyak. Ini adalah lemak tepu. Ini cecair adalah lemak tak tepu. Mana satu lemak lagi elok? Tepu ke tak tepu? Tak tepu. Tak tepu. Yes. So kita sekarang nak cerita pasal lemak tepu dan tak tepu. Now, so lemak saya nak cakap macam ni. Ini adalah struktur untuk lemak tepu. Struktur lemak tepu kita kata dia adalah stabil. Bila dia stabil, okay, dia susah untuk dipecahkan stabil, kita tak nak dia stabil. Bila stabil, susah nak dipecahkan. Susah nak pecah. Kalau lemak tak tepu, kenapa lemak tak tepu ni adalah bagus? Sebab dia tak stabil. Kenapa dia tak stabil? Sebab dia ada ikatan ganda dua. Makin banyak ikatan ganda dua, sebenarnya makin bagus. Bila tak stabil, korang makan, dia lebih mudah dipecahkan. Uh... Okay. So, kalaulah saya tanya, mana satukah lemak yang lebih elok? Lemak tepu ke lemak tak tepu? Tak tepu. Tak tepu. Lemak tak tepu. Kenapa lemak tak, tak tepu, tepu ni lebih bagus? Sebab dia ada ikatan ganda dua. Yes, dia ada ikatan ganda dua. Very good, Faiz. Apakah apa bagusnya ada ikatan ganda dua ni, Faiz? Sebab dia boleh pecahkan molekul tu dengan senang. Yes. So, badan kita boleh pecahkan molekul tu dengan lebih mudah okey so ini adalah lemak tepu lemak tak tepu apakah persamaan antara lemak tepungan tak tepu ni ia adalah daripada mana ia sebenarnya uh, lipid yang mana satu dia jenis mana satu jenis lemak ke jenis fosfolipid ke jenis lilin ke atau steroid jenis apa lemak ni jenis lemak okey now fungsi lemak ni dah. Okay ini adalah fosfolipid. Fosfolipid ni ada kita jumpa dekat membran plasma. Kalau steroid, oh steroid adalah lelaki testosteron, perempuan estrogen dengan progesteron. So kolesterol ni juga diperlukan untuk sintesis steroid dan juga vitamin. Lilin, kat mana korang jumpa lilin? Lilin ni bahasa Inggeris panggil wax. Kat mana korang boleh jumpa lilin? Sarang lebah. Sarang, yes very good sarang lebah. Selain daripada tu? Wet food. Lemak, Lemak haiwan. Tak. lilin ni, awak pernah makan buah apple tak? Korang ambil buah apple, korang pernah tak kikis kulit-kulit kat -kulit luar tu? Korang keperasan Alhamdulillah tak? Alhamdulillah tak. Alhamdulillah tak. Okay, kalau korang pernah ada ni, kita kata macam ni, ada buah apple, ala apple saya dah habis dah kena makan dengan anak, -anak saya semua. So, kalau lah awak ambil buah, awak boleh kikis kulit kat luar tu, awak akan nampak ada warna putih. Putih tu adalah lilin. Dia ada lilin semula jadi. Senang kata macam ni tau. Buah, buah yang kulitnya kat luar ada lilin semula jadi, buah tu lambat nak kecut. Contohnya apple. Apple kalau kau orang simpan kat luar dia boleh tahan 2 3 minggu apple. Tapi kalau macam rambutan, kau orang petik hari ni, 2 3 hari dia dah kecut. So kebaikan lilin ni dia meng, dia adalah satu Uh, molekul yang kalis air. So therefore buah ni, buah ni tak akan kehilangan air. So buah tu maintain sahaja. Uh, okay. Right, so selain tu adalah sebum. Sebum ni adalah minyak. Minyak ni yang ada kat kulit awak lah. Okay now, latihan. Mari go, marilah kita buat latihan. Okay, now saya nak siapa eh? Kila, Kila. Tribute ni Kila. Nyatakan buah yeah. nombor bagi protein. Unit asas untuk protein apa? Unit asas untuk protein. Dia ada dua perkataan Kila. A, A. I, uh, I... Uh, Elmino. Uh, el oi, oi. Boleh tak? Okay, dalam muka teks uh, see, kat dalam muka teks awak adalah pada muka surat 76. 76. Okay. 76. Ah, uh, asid Amino. Ya, yeah, asid Amino. Okay, asid Amino. Okay, simpan dulu lah hati tau. Okay lah. Okay, saya nak suruh awak pilih orang. Nama kan tindak balam untuk dapat Pridah? dipeptida ni asalnya daripada satu asid SA amino satu asid SA amino dia akan bergabung membentuk dua asid amino tapi kita tak panggil dua asid amino ini kita panggil dia sebagai dipeptida so apakah nama tindak balas yang membentuk daripada monomer ni membentuk dipeptida so akila nak siapa jawab soalan akila teringin nak dengar suara siapa so, adam Ah uh, adam <laughs> Ada. Okey, cepat bis, Apa bis? Kondensasi. Kondensasi. So kondensasi ni proses apa dah? Dia Adam lah. Saya tak boleh lah. Saya bila panggil Adam kita dengan ada hakim Okay. Okey. Now, kalau kondensasi proses apa? Menyingkirkan molekul air atau penambahan molekul air? Singkirkan. Terima kasih Adam Hafiz. H2O disingkirkan. Okey, nyatakan kepentingan protein. Okey, ni senang ni. Okay, kalau dalam buku teks awak, saya nak tengok suruh dia orang buku teks. Peace. Cari yang awak rasa paling tak ready sekali. Saya lagi suka yang Peace. Okay. Tapi nanti kan dia tiba-tiba dia palau kita pula kan, tak jawab pula kan. <laughs> so Peace. Apaan, korang. Kita orang tengah bincang ke 76. Okay, okay Peace. Pilih seorang Peace. Hazli, Hazli. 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 ni Hazli ada line boleh masuk. Hazli, kita tengah bincang dalam buku teks Lee, muka surat 76. Kalau awak malu, korang boleh olive oil majerin. Saya baru perasan lah. Sorry, Hal. Uh, awak boleh type je. Hazli, are you there? Kita tengah makan. Hazli! Lain tak elok kot, Fiz? Pilih lain, Fiz. Cari girls lah, Fiz. Makan cikgu lah. Tengok dah agak dah hari makan. Dia okay, pilih lain artis. Artis pilih lain. Amir, Amir, Amir. Amir J. Amir J. Adakah Amir J? Amir J. Amir J, amir J tak ada lah. Pilih lain. Jari, jari. Apa ni? Tak apa, jari. Izari. Izari. Yeah. Okay, right. Izari, apakah kepentingan protein? Membina sel baru. Yeah, dia nak dua. Lagi satu, membina sel baru. Membaiki tisu yang rosak. Yes, membaiki tisu yang rosak. Membaiki tisu yang rosak. Okay, uh, nombor empat. Okay, terangkan kesan kekurangan protein diet dalam diet seseorang terhadap rambut dan juga kuku. Saya tambah sikit tau. Yang ni jangan jawab dulu. Okay, rambut ni, dalam rambut ni, dia akan dia ada keratin. Dan kalau lah dekat dalam kuku pun sama. So awak rasa kalau kekurangan protein dekat rambut, apa jadi kat rambut? Apa J jadi butin. kat kuku? Oh. Huh? Okay, kejap weh, kejap weh. Oh. Izari weh, kejap. Izari, okeylah kita bagi adik. Adik, jawab deep. Adik dia saya suka sebab dia semangat. Adik ha, jawab saya dia. Saya juga. Rambut ni akan gugur. Ya. Yeah. Rambut gugur. Lepas tu kukunya. am, um, ya. Ha, kuku saya tak tahu. Am um, tak tumbuh kot. Tak apa. Dia, dia ni. Kalau orang tu, kalau girls kan dia bela kuku panjang. Kalau dia kurang protein, Orang rasa apa jadi kat kuku tu? Patah. Oh uh, yes. Yeah. Kuku dia lembut dan mudah patah. Hmm kuku, lembut dan mudah patah. So senang kata siapa yang suka bela kuku panjang nak make sure kuku awak tu cantik dan cepat, tak cepat rapuh atau lembut korang kena makan makanan yang banyak protein. Uh, so dalam dalam kuku tu, dalam kuku dengan rambut dia ada banyak protein. So nak tumbuhkan kuku dan rambut yang sihat korang kena makan makanan yang highly protein. Uh, okay. Now, so seterusnya. Nyatakan unsur-unsur yang ada dalam lipid. Okey, senang. Okey, adik. Pilih seorang, adik. Hmm. Ja, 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 ja. Syazan. <laughs> Syazan. Syazan, are you there? Ya, cikgu. Okey, Syazan. Dia sedara dengan karbon tau, unsur-unsur dia ni. So, awak teka apakah yang ada kat lipid? Um, COH kan cikgu? Carbon, uh -uh. oxygen, hydrogen. Uh, karbon oksigen Carbon, oxygen dan hydrogen. Okey Shazan, pilih seorang Shazan. Dekat kelas opsi pula Shazan. Okay, Shazan, pilih seorang. Nak kelas opsi Shazan? I'm mean, Fazli. Aiman Fazli, senaraikan jenis lipid. Lipid ada empat. Empat jenis. Lemak, lilin, fosfolipid, steroid. Uyuh, lemak. Lilin. Fosfolipid. Dan satu lagi adalah steroid. Uy ini soalan kebat. Okay, now dia kata kat sini, okay, eh, ini yang bahaya tau. Ini biasanya bodybuilder tau. Yang angkat berat, kebanyakan yang angkat berat dia ambil steroid sintetik. Kenapa dia ambil steroid sintetik? Dia nak bina badan lebih cepat. Contoh macam perempuan. Sebenarnya perempuan, girls, kalau korang nak angkat berat, sebenarnya macam ni tau, girls. Korang nak dapat badan macam lelaki, ambil masa yang sangat lama berbanding perempuan. But sorry ambil masa yang lama sebab dalam badan awak kita tak ada hormon testosteron tu tau kita tak ada steroid. Kalau lelaki lebih senang dia dah ada hormon tu, hormon lelaki tu dah ada. So senang kata, senang kata kadang-kadang ada orang yang cara tak elok, dia bina badan, dia nak bina otot lebih cepat dia ambil steroid sintetik. Dia ambil orang kata hormon sintetik. So hormon sintetik ni bahayanya, bahayanya awak rasa dia akan menyebabkan apa? Hormon sintetik ni dia akan bagi senang kata okey. Bina badan. Orang bina badan ni awak teka dia biasanya ada masalah apa. Kalau steroid ni dia ambil hormon. Kemandulan ke? Yes very good. Mana korang tahu? <laughs> <Synthetic>. <laughs> <laughs> ha serius serius. Siapa-siapa yang ambil ni masalah ni kalau orang yang bodybuilder ni kalau dia constantly ambil hormon steroid ni sebenarnya kebarangkalian dia nak apa anak susah. So dia boleh menyebabkan masalah kesuburan. kesuburan. Kenapa? Kerana dia boleh meningkatkan okay. meningkatkan okay. tekanan darah tinggi. Tekanan darah tinggi. Kalau tekanan darah tinggi dia akan menyebabkan salur darah pecah dekat otak. Apakah nama penyakit yang boleh menyebabkan uh, salur darah tu tersumbat dekat otak? Pernah dengar tak apa nama dia? Stroke tu. Yes, very good. Stroke. Tapi tadi saya kata, apa bagusnya, kenapa orang tu ambil steroid sintetik ni? Kenapa dia ambil steroid sintetik ni? Nak cepatkan keluar otot kot. Yes, very good. Steroid ni, steroid sintetik digunakan untuk membina otot lebih cepat. so kesimpulannya dalam tajuk yang ini. Uh, acid ni saya buka sekolah senang kata periksa kita akan saya akan keluarkan soalan sampai tajuk repeat. Insya Allah saya cuba sebelum periksa kita buat satu kelas Google Meet untuk revision dulu. So untuk bab ni habis kat sini nanti saya buat quiz macam biasa. Okay. So kesimpulan yang kita belajar dalam tajuk yang ini, kita cerita pasal komposisi, oh saya tak ada. Kita cerita pasal komposisi kimia. Komposisi kimia. Komposisi kimia ni kita boleh pecahkan kepada dua jenis sebatian. Satu adalah tak organik. Satu lagi adalah organik. Okay. Kalau tak organik, apa yang kita belajar tadi tak organik? Air. Uh, yes, adalah H2O. Kalau organik, kita belajar ada berapa hari ni je yang kita belajar hari ni? Kita ada berapa yang hari ni kita dah belajar? Tiga eh. Tiga, oh, yes. Yeah, mm, kita ada karbohidrat. Karbohidrat. And then kita ada protein. protein. Dan satu lagi, kita Lipin. ada Lipid. Okay. Now, kalau karbohidrat, monomernya, Monoma atau unit asasnya monomanya kita panggil dia sebagai monosakarida. Monosakarida. Okay. Nah monosakarida untuk karbohidrat ada tiga. Apa dia? Glukosa. Glukosa. Very good. Glukosa. Glukosa. Satu lagi. Galactosa. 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 Okay. Sementara saya tengah ingat ni galactosa glukosa dengan fruktosa ni macam ni kalau la orang awak pernah dengar stevia tak air a uh, uh, pemanis stevia tu pernah dengar tak pernah pernah kan now macam ni orang kena kencing manis adalah disebabkan saya ambil satu ni tau glukosa ni satu ciri glukosa ni dia boleh hasilkan tenaga tapi masalahnya, glukosa ni boleh larut dalam darah dalam darah So, kalau orang kena diabetes, diabetes adalah disebabkan kandungan glukosanya adalah sangat tinggi. Sebab tu kalaulah alternatif untuk orang minum manis, biasanya orang akan ambil stevia ataupun dia ambil fruktosa. Contoh makanan apakah yang mengandungi fruktosa? Buah-buahan. Buah Buah-buahan dan satu lagi adalah madu. Tapi kalau orang kena diabetes teruk macam bapak saya madu pun dah tak boleh makan dah. Okay. So senang kata kalau korang suka manis, korang tukar korang punya rasa manis tu kepada madu. Sebab madu ni tak larut dalam darah. Okay. Kalau galactosa korang jumpa kat mana galactosa ni? Susu. susu. Yes korang jumpa kat susu sekejap. Saya tengok mesej lah. Saya kesian kat how, kat ho ni semua ni kan. Okay. Now dekat susu. Okay. So tadi saya kata, katakanlah glukosa. Okay dia boleh membentuk rantaian panjang. Okey, apakah nama rantaian panjang kalau untuk glukosa untuk karbohidrat ni? Polisakarida. Yes, very good. Polisakarida. Okey, apakah nama kaedah untuk membentuk polisakarida ni? Kondensasi. Yes, very good. Kondensasi. Okey, dah faham dah ni. Polisakarida kita ada tiga jenis tau. Kita ada kita ada kanji, Okey, polisakarida ni saya belum saya lupa ada tiga jenis. Kita ada kanji. Kita ada glikogen. Glikogen dan satu lagi kita ada selulosa. Selulosa. Kalau kanji dia adalah rantaian yang macam ni tahu kanji dia adalah rantai yang berpintal tapi dia tak bercabang. Kalau glikogen dia rantaian berpintal tetapi dia ada cabang. Tak, tak, tak. Kalau serosa dia adalah rantaian glukosa yang lurus tapi ada banyak. Okay. So itu adalah senang kata polisakarida. Dia dia punya rantaian yang panjang tu membentuk sampai ber, ber what do you call eh? Dia berpusing. Berpusing ha, uh, macam tu. Okay so protein. Apakah unit asas untuk protein? Apakah monomer It's untuk protein? amino. Yes, acid amino. Okay. Kal uh, amino. Kalau asid amino kahwin dengan asid amino dia akan membentuk apa? Dipeptida. Dipeptida. Terima kasih. Dipeptida. Okey. Dia uh, kalau dipeptida ni saya campur sebagi panjang-panjang panjang lagi dia pun apa? Yes, polipeptida. Ah. Akhir sekali lipid. Lipid ada berapa jenis tadi kau orang belajar? Empat. Empat. Apa dia? Empat. Lemak, lemak, ilin, fosfolipid dan juga adalah steroid okay. Lemak ni kita boleh pecahkan kepada dua satu lemak tepu, satu lemak tak tepu lemak tepu, satu lemak tak tepu Apakah beza antara lemak tepu dengan lemak tak tepu Lemak tak tepu ada Ada ikatan, ikatan ganda. ganda dua dia ada ikatan ganda dua ikatan ganda dua kalau lemak tepu dia stabil dia stabil dia tiada ikatan ganda dua tiada ikatan ganda dua okey ganda ikatan ganda dua okey uh, kalau lemak tepu dia punya sumber adalah daripada mana haiwan ke tumbuhan tepu tumbuhan tepu haiwan haiwan, haiwan tak tepu adalah tumbuhan. Oh, tumbuhan. Kalau saya suka makan cendol. Teka lah, cendol. Katakanlah cendol. Cendol tu kita pakai santan kan. So santan tu lemak tepu ke lemak tak tepu? Lemak hmm, hmm. tak tepu. Tak tepu. So basically sebenarnya cendol tu bagus, santan tu bagus. Tapi time bila santan tu jadi tak bagus. Santan busuk. Okey, Saya basi. <laughs> tak. Santan jadi tak bagus bila kita buat rendang. Santan bagus hmm. tapi bila kita masak macam kita masak lemak atau masak rendang, awak rasa tak santan tu lama-lama dah jadi pepejal? Itu yang sedap kan? Uh, so basically sebenarnya santan ni ataupun kita kata lemak, lemak ni dia bergantung macam mana cara awak handle. Kalaulah awak ambil santan tu dan awak terus minum, dia tak ada masalah. Sanggup ke awak kan? Tapi kalau santan tu kita masak sampai pecah minyak Yang itu yang bahaya Bukan bahaya in the sense of what Awak tak boleh makan banyak Sebab tu kita orang Melayu berbanding orang Cina Kalau perasan tau Cina dia orang Kenapa Cina ni lebih healthy Cina ni Chinese ni dia tak banyak kena sakit uh, Macam mana uh, kolesterol dia tinggi Satu adalah disebabkan diet dia orang Sebab diet dia orang dia orang tak pakai banyak santan Dan Saya rasa tak manis kot tapi yang saya tahu cerita cerita pasal santan. Makanan kita yang sedap ada santan. Santan betul, tu kalau betul. Kalau, santan tu kalau kita buat macam tu dia okey. Tapi bila santan tu awak masak jadi rendang, strukturnya dah berubah. So bila struktur tu dah berubah, dia boleh meningkatkan kolesterol dalam darah. Bila kolesterol dalam darah meningkat, kolesterol ni jahat ni satu, dia suka tersorok. Kolesterol ni boleh terkumpul dalam salur darah. Kalau dia terkumpul dekat jantung, salur dia akan kita boleh kena sakit apa? Sakit, sakit jantung. Ye, sakit jantung. Kalau dia terkumpul dekat otak, salur darah ke otak. Stroke. strok. Ye, dia boleh kena strok. So itu sahaja. So selamat bercuti.